We are magicians. Throughout history, we have been doing things that people never thought possible. We make buildings rise and stand proud. We make cars move so people can get from one place to another. And we've made it possible for people to move again when they thought they never could. When the world gets dark, we light things up. And help to make things pure and clean. We help power the world. Give it the fuel it needs. And make sure that we are able to harness and sustain the energy that nature provides. We do things that help make the world a better place. But we wouldn't be able to do what we do if it wasn't for somebody who lets us fly, but make sure we fly to a certain standard. Somebody who keeps an eye on us. And sees to it that we are made of the right stuff. Somebody who keeps us doing things in a safe and sustainable way, no matter what. Somebody who makes sure that we are professional in our dealings. Somebody who encourages us to keep learning so we can create more magic. And somebody who tests us so that what we do is always done right. We are an engineering team. We strive to make the world a better and safer place. We are able to do it thanks to the Board of Engineers, Malaysia. We are magicians. Two, one. Three, two, one. Four. Welcome to BM Sarawak Secretariat Office. Please come in.
Assalamualaikum and very good morning to all of you. Waalaikumsalam, Dokter. Waalaikumsalam, Dokter. Morning, sir. So, korang ni. Okay. So tadi video tadi actually berkenaan dengan BEM, Board of Engineers Malaysia. Kebetulan currently now I'm attending a conference through online. Okay, and I think a lot of the content in the conference is very much related to us. Okay. So what I am planning today is actually I want to share one session which is going to be happen soon from 10:30. I want you guys to actually attend that talk. Okay. And I want to consider that as an assignment. In fact, I already I already designed an assignment related to the topic that you're going to actually attend from 10:30. So this assignment is actually based on, it's a group assignment. And if you notice in the file, I just uploaded a new file for student group. So there are basically, let me see if I can share the file here. Okay. So basically you have 14 groups, okay, for this section. In fact, just now there is one student's request to join the section. For me, I'm fine with that. So we're going to have, but the group number will be remains. So the new student will join the group that the member currently has 4, which is 3 of the groups here. Their members consist of 4. The rest from 1 until 11 is 5 members. Okay. So regarding the assignment for today, as I said, I want you to attend this talk. Okay. Yang mana isu agak panas juga actually about this. Gaji permulaan jurutera rendah. So this is actually a hot topic currently being discussed among especially at the national level. And I think if you are by attending this, you will actually get latest informations from the orang cakap apa renowned speakers. Okay, so the session is from 10:30 to 12. Okay, so I will leave you there. I will actually share the screen and you can actually watch that. And for you to answer the assignment, you need to actually understand the topics today. So our topic today is actually on this, gaji permulaan jurutera rendah. Okay. And in future, I'm going to share even more topic which is quite interesting as well in this class. Any question? You nampak screen kan? Doctor, can you after that the video, can you share the link for us? We go to actually no, this link is like how I have to pay to attend this. So it is a paid it's only one one time, which is I can only log in on one device. Okay, I cannot log in more than that. That's why I have to share like this. I have to use my account and to share. And this BEM convention going to end soon. Actually, I attending this course, this event since last Tuesday, and today will be the last day.
which is this afternoon will be a closing ceremony. I think this is a good topic for you guys. And currently, if in fact, now is what the forum on attributes of an engineers. What are the ciri-ciri engineers yang diperlukan for future? So yeah, I like to share this as well. Maybe after after I don't receive any question from you guys. Do you have any question? If not, then I will actually proceed with this. From 10:30 onwards, I will actually move to this session. So any question on that? So that will be your I consider lecture for today. Ada soalan? Nampak kan screen kan? Pak. Nampak betul. Okay. Nampak betul. Tak ada soalan. Good. Okay. Dan sebenarnya saya nak bagi quiz kat you. You ingatkan saya bagi quiz. Quiz boleh kita buat quiz 10-minute quiz. So saya nak try juga sistem ni is it working or not with you guys. So let's go for the quiz now. Okay. I give you 10 minutes. Okay, for you to answer the quiz. The quiz is not that much. Okay, so yeah, maybe I start from 8:17 or 8:16 now. Okay. Okay, so yeah, get ready. I'm going to on the quiz very soon. So objective ke, sir? Yeah, your objective. It's a simple quiz. It's a very simple quiz. It will be from 10:17. So take your time. You had a few minutes. Go. Ten minutes, so 10:17 until 10:27. We close the system of submission on 10:30. Okay, guys, it's posted. 10:17, you will actually receive notifications for you to start answering quiz A. Thank you. Pasal apa tu? Aku tak tahu apa-apa sial.
Look around you. You will see how technology is giving us infinite possibilities. There are 7 billion of us on this planet right now. 7 billion who need better roads, bridges, places to work, schools, hospitals, airports, seaports, clean water, and energy. 7 billion for whom infrastructure is essential to our everyday lives. Look around you. You will see evidence of our progress as a civilization, evidence of great minds, dreamers and thinkers that have existed in every generation, building a world better than the one they inherited. For over 30 years, we have been on a mission to bring these brilliant minds together, to bring them together under one roof, with a dream to create one of the most advanced engineering consultancies on the planet, to push the boundaries of science and engineering and leave behind a better world than the one we inherited. We are HSS engineers, the engineering DNA of Malaysia. We plan and design the roads and airports that help you reach places faster, the ports which bring products from all over the world to your doorstep, the townships that become cities and develop communities. We help bridge the gap between what is and what can be. For over 3 decades, we have played a vital role in transforming Malaysia with our knowledge and engineering expertise. We have helped change the way the world looks at Malaysia. We are the minds behind the world's most technologically advanced airport of its time, to one of the world's most sophisticated highway networks. We have designed world-class international ports, townships, bridges, and state-of-the-art transportation infrastructures. Many landmark projects that define us as an emerging economy today have been conceptualized, designed, and project managed by us. They have made us what we are. The HSS engineering design and construction teams solve complex problems to turn the visions of leaders and captains of industry into reality. Our competent and dynamic project management teams employ best practice to ensure that every project is completed on time, within budget, and fit for purpose. Our research and development groups seek and develop faster and better technologies to improve our core competencies, such as BIM, a groundbreaking technology that is revolutionizing the construction industry. Spending around 3 decades, we have been accumulating engineering knowledge and integrating the latest technology to help deliver the landmark projects of modern Malaysia. We are proud to be involved in conceptualizing and managing the iconic infrastructure projects that has changed the way the world looks at Malaysia. We would continue to change the landscape of Malaysia for the betterment of our fellow citizens. We believe that the beam technology, which we have pioneered in this country, would change the way the construction industry manages projects in the days to come. Our competitive strength lies in the application of cutting-edge technology, with a proven track record of the key management team and our commitment towards high-quality service delivery and teamwork. Our emphasis on human capital development has focused on finding the best minds in their fields and building an organization with a track record of retaining the best talents in the industry. Our training programs, designed for engineers and project planners, are unparalleled in the industry. Today, with a workforce of more than 600 people, we are among the largest engineering groups in Asia. We are poised to solve the most complex engineering challenges of the future. A commitment towards solving our clients' hardest challenges and our strategy of integrating the latest in technology has helped us grow the organization sustainably and profitably in the past. Now the time has come for us to expand our reach globally to where we are most needed. HSS Engineers is committed to take our knowledge to developing geographies where access to portable water and power is needed on a large scale. Simultaneously, we wish to expand the application of the latest technologies to help plan and execute infrastructure projects and to manage facilities of the future.
We pledge to take our knowledge acquired from the nation-building process in Malaysia to the developing world, driven by a common goal of leaving the world a better place than the one we inherited. We are HSS engineers, the engineering DNA of Malaysia. This is a live session. Wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya ucapkan kepada semua peserta dan penonton sesi BEM Convention. Pada pagi yang mulia ini, kita akan sama-sama membincangkan satu topik yang hangat, topik yang sering diperbualkan di masyarakat di negara kita pada masa kini, iaitu topik berkaitan dengan gaji permulaan jurutera rendah. Sebelum saya memperkenalkan barisan panelis yang ada pada pagi ini, izinkan saya memberikan sedikit latar belakang berkaitan dengan topik yang kita akan bincangkan. Isu gaji permulaan jurutera yang rendah telah menjadi tumpuan di seluruh negara. Sekali lagi, telah sekian lama kita telah mendengar isu ini berkumandang di media-media sosial maupun di akhbar-akhbar tempatan. Kali ini, isu yang besar ini telah pun berjaya menarik perhatian Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia, iaitu Datuk Seri Ismail Sabri. Persoalannya, bagaimanakah kita perlu menangani isu ini? Saban hari, saban tahun, isu berkaitan dengan gaji permulaan jurutera yang rendah sering menjadi perbualan di kalangan para jurutera baharu. Topik ini menjadi hangat bukan sahaja kepada jurutera yang baru hendak memulakan kerjaya, bahkan kepada jurutera yang telah berkecimpung lama di dalam alam pekerjaan. Dan di mana mereka, para jurutera ini telah melalui susah payah dengan hanya menerima gaji permulaan yang kecil ataupun dikatakan rendah berbanding dengan profesion yang lain. Isunya bagaimana para jurutera yang bergaji rendah ini dapat hidup di dalam masyarakat. Pada masa yang sama, isu jurutera gaji rendah ini juga telah memberikan kesan dan impak kepada para majikan. Persoalannya, bolehkah para majikan mampu untuk membayar gaji permulaan yang jauh lebih tinggi sebagaimana yang dilaksanakan di negara-negara maju? Dan sindrom berkaitan dengan brain drain, iaitu lambakan tenaga kerja mahir yang keluar negara. Adakah kita juga sedang mengalami persoalan-persoalan seperti ini? Terdapat terlalu banyak perkara yang boleh saya kaitkan untuk mengenal pasti punca sebenar isu jurutera bergaji rendah ini dan bagaimana jalan penyelesaian terhadap isu ini, yang mana perkara ini bukan setakat lagi dimainkan di media sosial, bahkan telah menjadi perhatian di media utama. Dalam sesi kita pada pagi ini, kita akan sama-sama membincangkan isu sebenar gaji permulaan jurutera yang rendah dan mengenal pasti jalan penyelesaian yang berkaitan. Melalui forum pada pagi ini juga, kita akan dapat memahami perspektif jawatan kuasa bertindak khas yang telah ditubuhkan oleh Lembaga Jurutera Malaysia yang telah membuat kajian terperinci terhadap isu ini. Bersama kita pada pagi Jumaat yang mulia ini
adalah 3 orang panel yang dijemput khas untuk membincangkan tajuk pada hari ini, iaitu gaji permulaan jurutera rendah bersama dengan BEM Convention. Panelis kita yang pertama iaitu yang berbahagia Datuk Engineer Ahmad Murad. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, beliau tidak diberikan kesempatan dan kesihatan yang baik untuk bersama-sama kita pada hari ini. Dan kita bersama-sama mendoakan agar yang bahagia Datuk Ahmad Murad diberikan kesihatan yang baik dan cepat sembuh daripada penyakit yang beliau hadapi. Tetapi kita amat bertuah pada pagi ini kerana kita mempunyai Executive Director Lembaga Jurutera sendiri iaitu Engineer Nur Ramil. Selamat pagi, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Doktor. Okey. Dan tidak lain tak bukan, saya tak perlu lagi memperkenalkan Engineer Nur Ramil. Pada masa yang sama di sebelah beliau iaitu Puan Betty Hassan. Assalamualaikum Puan. Assalamualaikum. Sedikit sebanyak latar belakang berkaitan. Antara pengalaman beliau adalah terlibat aktif di dalam pelbagai perjanjian trade agreement dan terlibat juga di dalam semakan dan perubahan pelbagai aspek undang-undang berkaitan tenaga buruh dan social safety net, pembentukan polisi, strategi pembangunan sumber manusia dan urusan buruh, termasuk juga membentangkan pelbagai kertas kerja berkaitan dengan pentadbiran buruh dan pembangunan sumber manusia. Seterusnya, bersama kita pada pagi ini adalah yang bahagia Datuk Dr. Engineer Andy Siau Kian Hao. Selamat pagi Datuk. Selamat pagi. Datuk Andy, beliau merupakan pengerusi bersama pasukan petugas khas pemudah cara perniagaan yang lebih dikenali sebagai pemudah. Datuk Andy merupakan seorang jurutera profesional berdaftar dalam bidang kejuruteraan mekanikal. Dan Datuk Andy adalah council member kepada Federation of Malaysian Manufacturers, FMM, dan juga merupakan pengurusi Malaysian National Shippers Council. Beliau adalah bergraduat dalam bidang Production Engineering daripada University of Hertfordshire, UK. Kemudian mendapat ijazah sarjana pengurusan perniagaan, MBA di dalam General Management daripada University of Hull, UK. Dan seterusnya, Datuk Andy juga telah berjaya memperolehi ijazah Doctor of Science kehormat daripada University of Hertfordshire, UK, dan juga merupakan Honorary Fellow daripada ASEAN Fellow Engineers Organisation. So, pada khidmat saya, barisan panel yang ada pada pagi ini akan berupaya mengupas ataupun mengenal pasti isu yang sebenar berkaitan dengan gaji permulaan jurutera yang rendah dan juga boleh berkongsi pengalaman mereka dari segi aspek penyelesaian. Untuk memulakan pusingan yang pertama ini, saya akan membenarkan setiap ahli panel untuk memberikan sedikit penerangan berkaitan dengan isu gaji permulaan jurutera. Kita mulakan dengan yang bahagia Engineer Nur Ramil untuk memberikan pembentangan beliau. Dipersilakan. Okey, terima kasih Prof. Rahim. Selaku moderator pada pagi ini bersama sesi pihak berkepentingan. Seperti telah dimaklumkan sebentar tadi, saya mewakili task force lembaga jurutera yang dipemerintahkan oleh Yang Berbahagia Datuk Engineer Dr. Murad. So kita dipanggil pada hari ini, beliau tidak dapat hadir dan oleh itu saya diberi tugaslah untuk memberi sedikit pembentangan hasil kajian gaji jurutera rendah oleh oleh pasukan petugas kajian gaji jurutera rendah Lembaga Jurutera Malaysia Dan sebenarnya laporan telah kita juga paparkan ataupun terbitkan dalam website BM pada 18 September baru-baru ini. So tuan-tuan puan-puan, para hadirin bolehlah juga memuat turun laporan yang telah kita terbitkan. Yang persembahan yang saya akan bentang ini adalah lebih kurang secara ringkasan atau summary of what the report was all about .
Okey, titik permulaannya of course lah kita semua tahulah benda ni jadi satu isu yang sangat diperkatakan mention by Dr. Rahim just now lah. Penyataan masalah kita rumuskan adalah gaji permulaan jurutera yang dikatakan 1,500 ke 2,000 sebulan tidak berubah sejak 20 tahun. So benda ni telah diperhangatkan lagi dengan pelbagai justifikasi dan juga daripada industri, daripada pekerja sendiri, engineer telah mengaitkan bahawa gaji jurutera ni tidak berubah setelah sekian lama. Dari titik permulaan inilah juga kami Lembaga Jurutera Malaysia telah membuat 3 objektif untuk dibuat kajian. Pertamanya mengenal pasti kesahihan isu tersebut. Keduanya mengenal pasti punca utama, root cause. Tadi sahih ke tidak isu yang telah dibangkitkan. Kedua, kita perlu tahu punca utama, root cause. Sebagai jurutera kita kena ni memang kita we've been trained to solve a problem, so that's why from statement kita akan go to the dia punya punca what they call root cause of those problem. Dan last kali of course kenalah ada cadangan. That's why objektif kajian tersebut juga perlu merumuskan cadangan hala tuju, way forward untuk tindakan pertimbangan pihak berkuasa dan pihak berkenaan. So pihak berkuasa berkenaan ni kita tahulah secara rumusannya di kerajaan ni agensi hadir dengan portfolio tersendiri, dan juga cadangan ni bolehlah kita pertimbangkanlah, mohon dipertimbangkan oleh pihak berkuasa tempatan tersebut. Okey, itu adalah kajian objektif dan ini adalah kaedah kajian analisis yang telah dipersetujui bersama dalam task force. Pertamanya of course kita cuba mendapatkan sebanyak mungkin orang kata kaji selidik dan kita pecahkanlah beberapa segmen. Pertamanya pihak yang menjalankan kaji selidik tentulah daripada Lembaga Jurutera Malaysia sendirilah. Keduanya Lembaga Jurutera Malaysia atau LJM lah, mudah saya nak cakap. LJM ni kita sebelum ni juga telah menjalankan beberapa kajian. Kajian kita buat terhadap responden terdiri daripada ahli persatuan, orang-orang berdaftar dengan jumlah responden yang dalam table tersebut lah. Keduanya kita juga mendapat kaji sedikit daripada organisasi kejuruteraan yang sedia ada di Malaysia. So I think kita semua tahulah ada pelbagai organisasi kejuruteraan di Malaysia ni, kalau dikirakan lebih 100 kan. Tetapi kita juga mendapatkan daripada mana yang agak prominent organisasi kejuruteraan di Malaysia ni untuk bersama kamilah memberi sedikit hasil kajian mereka. Dan juga Persatuan Perundingan Kejuruteraan serta Kementerian Pengajian Tinggi dan serta juga institusi pengajian tinggi IHL, universiti tempatan lah. So kalau kita lihat daripada table jadual tersebut, bilangan yang agak baguslah dari segi responden. Kita lihat daripada segi IPT ni hampir 74,000 data kita terimalah, supaya orang kata nak dapatkan hasil tu mesti dapatkan respon sebanyak yang mungkin lah, supaya kita punya whatever hypothesis tu should be justified clearly. So ini adalah kaedah kerjaan kita decide pada masa tersebut untuk mendapatkan kaji selidik daripada pihak-pihak berkepentingan yang lain. Seterusnya adalah kaedah kajian analisis. Kita daripada hasil kajian yang daripada LGM, daripada organisasi kejuruteraan, daripada organisasi consultant firm dan juga institusi Kementerian Pendidikan Tinggi, kita rumuskan daripada hasil dapatan tu seperti yang tuan nampak ni, julat gaji bawah 2,000 bagi hasil kajian survey done by BM year 2014 dan juga year tahun 2020 seperti mention tersebut, 14% yang kita lihat gaji bawah 2,000 pada tahun 2014. Pada tahun 2020 32% yang masih lagi jurutera mendapat gaji yang rendah bawah 2,000. Dan untuk IPT pula kita lihat dari hasil survey yang 76,000 tu, 27% jurutera masih lagi mendapat gaji bawah 2,000. Reciprocal method kita tengok pula, so of course lah kalau 27% from IPT-nya kajian dah bawah 2,000, 73% lebih daripada 2,000. Kalau ada LJM-nya kajian tahun 2020 pun sama 68,000, pada 2014 86%.
So nota yang kita hasilkan lebih kurang ni dapatan daripada data sekunder kami terima daripada IPT, daripada organisasi kejuruteraan, melaporkan julat gaji di bawah 2,000 adalah lebih kurang antara julat 33 hingga 43%. So hasil kaji dari LGM 2018 dan UniKL 2016-20 jika mendapati prasus gaji permulaan teknologi kejuruteraan di bawah 1,000 masing-masing lebih kurang 45 ke 40%. Ini kita tak nyatakan secara detail lah tu Tuan Moderator. So ini hasil dapatan yang kami jalankan lah, hasil daripada sekunder dan juga primer data kajian kami. And hasil kajian ini adalah yang orang tunggu-tunggulah katanya. Ya ke tidak, betul ke tidak, apa kepuncanya kan. So hasil kajian pertamanya, adakah gaji itu masih rendah kan. So hasil kajian mendapati ya, betul daripada tabel ataupun jadual yang kita tera tadi, peratusan di bawah 2,000 sebulan memang benar, masih ada lagi 30 hingga 40%. Kami tak sangkal bahawa memang ia ada terdapat masih lagi jurutera terima gaji bawah 2,000. Dan hasil juga daripada kajian kami dapati sektor penyelidikan R&D dan pembangunan dan juga pembuatan pengeluaran production manufacturing menawarkan julat peratus gaji permulaan agak lebih tinggi gaji lebih 2,000 yang paling tinggi iaitu 74%. So dari segi segmen of R&D and production manufacturing kita dapati menawarkan gaji permulaan jurutera yang tinggi melebihi 2,000 dan sekiranya kita lihat pula dari segi kedudukan syarikat yang menawarkan gaji permulaan lebih 2,000, multinational company, engineering consultancy practice, small medium enterprise and government company menawarkan gaji permulaan lebih 3,000. Maksudnya ada majikan yang mampu menawarkan gaji-gaji melebihi 3,000. Mungkin dari segi itulah mereka dapat menawarkan pekerjaan pada yang jurutera yang cream of the cream yang bijak-bijak, yang pintar-pintar, yang cerdik ni, supaya dengan ada ramai supply, maybe ada competition among all the engineers. That's how they select the best among the best to work within the company. And itu adalah hasil pendapatan pertama pendapatan pertama berkenaan adakah masih jurutera mendapat gaji rendah. Hasil kajian kedua, gaji permulaan tidak berubah 20 tahun tadi root cause tadi So kami dapati tidak tepat tidak tepat, bukannya tidak tepat Setelah kita lihat daripada hasil dapatan kami, memang terdapat 29% purata tahunan untuk sektor awam dan 2.2% purata tahunan untuk swasta. So kadar kenaikan gaji jurutera sebenarnya memanglah kita dapat tak selaras dengan kadar inflasi negara kan, tetapi memang ada kenaikan. So dengan itu kami bersetuju bahawa alasan permasalahan awal tu kata gaji tak berubah tu semestinya tidak tepat. Memang ada kenaikan gaji dalam sektor awam dan juga purata dalam swasta walaupun tak setinggi paras inflation negara lah So kalau untuk pengetahuan tuan-tuan perempuan, kadar inflasi 2021 adalah 3.2%. This one daripada sumber Jabatan Perangkat Malaysia And kalau ikut World Bank about 2% of inflation rate Okay. Cadangan hala 7. So kita dah ada kita punya problem statement, kita dah ada objektif kita dapat hasil dapatan dan cadangan hala 7 semestinya yang ditunggu-tunggu oleh semua jurutera lah saya katakan sebabnya apa guna kita tubuhkan jawatankuasa tindakan khas kalau tidak ada cadangan untuk kita pertimbangkan So jadi cadangan hasil hala 7 yang kami rumuskan adalah satunya adalah julat gaji permulaan 2,500 ke 3,500 adalah dapat dapatan kajian julatnya. So penanda aras gaji permulaan perlu dijadikan rujukan untuk majikan berasaskan pada kos sehari hidup setara dengan profesional selain dari kejuruteraan. Yang ini kami tak nafikan selepas perkara ini telah agak hangat diperkatakan, ada beberapa syarikat telah menghubungi lembaga syarikat antarabangsa So mereka pun datang ke Malaysia
nak mengambil pekerjaan jurutera Malaysia, dia pun tetap tanya berapa sebenarnya gaji kat jurutera Malaysia kan. Jadi dengan itu kami berbual, rupanya tak semua majikan tahu. Jadi penandaan gaji permulaan ni memang semua macam ialah syarikat international kami tu Malaysia, dia pun nak tahu juga berapa starting engineer salary kan. So dia pun tak ada reference. So dengan itu kami berpendapat penanda arasan gaji permulaan perlu diadakan untuk sebagai rujukan Ketiganya, unjuran supply and demand diperincikan dengan teliti oleh pihak relevan untuk menentukan ianya bertepatan dengan permintaan sebenar berdasarkan jenis, bidang, kejuruteraan dan kuantiti. So supply and demand ni memang kita tak boleh nafikan lah. Kalau ada demand, of course supply ni of course dia boleh demand dari segi dia punya gaji kan. Tapi yang kita agak unik, kejuruteraan ni is besar bidang ni. Kita ada civil, mechanical, electrical dan juga chemical, kimia kan. So bagaimana kita nak tentukan bidang-bidang tersebut ni keperluan dia, kuantiti. So supply ni dari segi universiti, pengeluaran geran-geran kejuruteraan. Demand dari segi industri pula, keperluan mereka untuk diserap untuk bekerja. Dan nombor 4-nya, segerakan pindahan Akta 138 untuk peruntukan penguatkuasaan. So Akta 138 pada hari Selasa baru lepas kami telah menjalankan satu town hall penerangan akan kita pindah Akta 138 ni, walau bagaimanapun ia memerlukan masa lah untuk buat proses RIA, Regulatory Impact Assessment, dan kita perlu juga peruntukkan di kabinet dan seterusnya parlimen untuk kelulusan. Tetapi pindaan ni kalau disegerakan, insyaAllah dia boleh memperkuatkan kuasa lembaga untuk menguasa supaya hanya orang yang berdaftar saja boleh menjalankan pekerjaan carry out the professional services di Malaysia. Seterusnya, skala fee kejuruteraan perlu ditambah baik tata cara pengendalian untuk memberi tambah nilai dan penentuan penggajian jurutera. Skala fee ni memang ramai kami terima kemenangan Dato' Andy pun tahulah. Scale of fee ni has been there for quite numbers of years, since 1998 dah ada lah. Tapi mungkin tata cara pengandilan tu tidak berapa konklusif lah. So banyak ada ada gap yang perlu ditambah baik supaya dapatlah kita tentukan gaji jurutera ni set at slightly higher from compared to previous years. And seterusnya, mengkonsolidasikan usaha rentas. Ni saya pun sebut consolidate, bahasa Inggerisnya consolidate, senang sikit usaha rentas agensi di kalangan pengubah dasar agar kejuruteraan dan teknologi saja mencapai kesejaran. Ini perlu jugalah kita tak boleh lagi bekerja in silo. We need to work among all these other agencies and to see how will be the best we can derive on. Dan memberi inisiatif kewangan kepada syarikat yang layak menggaji jurutera dengan gaji permulaan selama 2 tahun untuk meningkatkan kemahiran kejuruteraan sebagaimana skim doktor pelatih. So kami juga ada benchmark dengan profesional yang lain, contohnya seperti doktor pelatih. So mungkin ini adalah salah satu inisiatif yang kita boleh ketengahkanlah untuk memangkin supaya gaji permulaan jurutera dapat diselesaikan secepat mungkin. Dan juga terakhir, kajian menyeluruh mengenai bidang tugas jurutera demi memertabatkan jurutera tempatan tanpa perlu bergantung dengan jurutera dan teknologi dari luar. So ini semestinya satu kemestian lah untuk kita sama-sama memberi awareness lah, penerangan dengan bidang tugas ni supaya kebergantungan tu dapat kita kurangkan lah. So ada lagi gitu. Okey, penutupnya, so kita juga walaupun dah terbit, masih juga kita respon melalui akhbar-akhbar tempatan. Kita telah keluarkan kenyataan dan laporan penuh atas talian, saya mention tadi pada 18 September. Dan buat masa ni, ahli lembaga pada masa terakhir bersetuju bahawa kita pasukan petugas kajian akan terus mengkaji secara berpengkat dan menambah baik cadangan yang boleh kita cadangkan, dan sambil itu mengumpul maklum balas seperti pada hari inilah. Kalau sekiranya banyak maklum balas, komen dan juga yang konstruktif komen, kita boleh terima dan direkodkan untuk pertimbangan kami seterusnya. So I think saya stop setakat ni dulu lah, Doktor. Terima kasih. Okey, terima kasih banyak kepada Engineer Nur Ramil atas pembentangan hasil kajian
di mana tuan-tuan dan puan-puan yang di dalam talian sekarang ni boleh memberikan soalan-soalan berkaitan dengan tajuk yang kita bincangkan dan tuliskan soalan-soalan di dalam ruangan yang disediakan. Dan antara perkara yang telah dibincangkan adalah cadangan 8 cadangan dan hala 7 yang telah di hasil kajian pasukan petugas khas. Antara lainnya adalah gaji julat permulaan bagi jurutera iaitu RM2,500 sehingga RM3,500 dan perubahan Akta 138 yang ditunggu-tunggu oleh ramai jurutera di luar sana. Untuk pusingan ini kita seterusnya saya persilakan Puan Betty. Untuk memberikan pembentangan berkaitan dengan isu yang kita bincangkan. Jurutera rendah ini. Can I have the slideshow? I can't see. Okey, untuk agenda pembentangan, saya akan mulakan terlebih dahulu dengan melihat kepada kedudukan pasaran buruh semasa. Okey, dan seterusnya adalah maklumat ataupun informasi mengikut kategori pekerjaan dan seterusnya adalah perbincangan dan kesimpulan lah. Alright. Ini adalah agenda pembentangan saya pada pagi ini. Dan seterusnya adalah berkenaan tenaga buruh Malaysia. Saya akan ditunjukkan di sini adalah untuk tahunan, saya akan bentangkan yang ini tahunan bagi tahun 2021 dan juga untuk suku kedua tahun 2022. Yang mana untuk tahun 2021 kita ada 15.8 juta tenaga buruh keseluruhannya, yang mana penduduk bekerja ataupun employed persons adalah seramai 15.1 juta orang, manakala penganggur direkodkan seramai 733,000 orang ya. Dan kadar penyataan tenaga buruh adalah 68.6%, manakala kadar pengangguran bagi tahun 2021 adalah 4.6%. Jika kita lihat untuk suku kedua tahun 2022, belum lagi keseluruhan 2022 ya, ada menunjukkan peningkatan daripada aspek tenaga buruh iaitu daripada 15.8 juta meningkat kepada 16.3 juta, yang mana penduduk bekerja juga meningkat daripada 15.1 kepada 15.7 juta dan penganggur menurun daripada 733,000 kepada 642,000, yang mana kadar penyataan tenaga buruh meningkat kepada 69.2% dan kadar pengangguran menurun kepada 3.9% yang merupakan kadar pengangguran terendah direkodkan sejak pandemik COVID-19 lah ya. Ini adalah kadar terendah berkenaan dengan pengangguran yang direkodkan. Okey. Terusnya, bila kita berbincang berkenaan dengan jurutera dan sebagainya, di Ilmiah Jabatan Perangkaan kita melihat kepada dua kumpulan profesional berdasarkan MASCO. MASCO adalah Piawaian Pengelasan Pekerjaan Malaysia yang dikawasli atau dibentuk oleh pihak Kementerian Sumber Manusia, yang mana kami letak jurutera ni dalam kumpulan dua profesional, iaitu ada 11 kategori di situ bermula daripada jurutera industri dan pengeluaran, jurutera awam, alam sekitar, mekanikal, sehinggalah kepada yang ke bawah sekali itu kod 2171 adalah jurutera kapal. Ada 11 kategori jurutera di bawah kumpulan dua profesional di bawah MASCO 2018 ya. Dan keduanya kita juga melihat kepada kumpulan 3 MASCO iaitu juruteknik dan profesional bersekutu ataupun associate professional lah, technician ya. Ada 8 kategori bermula daripada kod 3112 itu, juruteknik kejuruteraan awam, elektrik, kejuruteraan elektronik, mechanical, kimia, pelombongan dan kaji logam. Kita ada juga juruteknik industri dan pengeluaran, dan yang bawah sekali di situ adalah 3522 juruteknik kejuruteraan dan juga telekomunikasi. Ini adalah berdasarkan senarai pekerjaan MASCO 2020 yang kita mengkategorikan jurutera dan juruteknik dalam dua kumpulan berikut ya. Alright. Seperti mana yang saya nyatakan tadi, maklumat yang saya akan nyatakan di sini adalah berdasarkan apa yang kami ada di Ilmiah Jabatan Perangkaan, iaitu kami ada penerbitan setiap suku tahunan yang kami terbitkan sejak tahun 2019 sebelum COVID ya, iaitu Job Market Insights, yang mana Job Market Insights ini kita peroleh data-data menerusi kaedah web scraping, adalah iklan kekosongan jawatan yang diiklankan oleh majikan secara dalam talian. Ya, kita ambil daripada 4 portal pekerjaan swasta
dia tak termasuk My Future Jobs di bawah Perkeso. Yang itu berlainan. Yang itu kita report lain lah nanti. Sebab Perkeso dia ada dia punya My Future Job, mereka akan laporkan. Tapi apa yang kami web script di sini, scraping di sini adalah data berdasarkan 4 portal swasta yang kita ambil data-data penggajian periklanan kekosongan jawatan oleh majikan. Dan detailsnya kalau kita nak lihat apa yang diperlukan oleh job market insight berdasarkan kekosongan jawatan itu, job profile ada di dalam My Job Profile. Maknanya kita boleh lihat kalau majikan mengiklankan untuk sesetengah jenis pekerjaan, apakah kelayakan yang diperlukan, apakah soft skill yang diperlukan. Ya, dia punya mean wage, median wage dia berapa. Kita boleh lihat demografi di bawah job profile yang ada di portal ilmiah Jabatan Perangkaan. Okey. Kalau merujuk kajian tadi Dr. Noramil kan? Nak tengok ni anggaran gaji permulaan mengikut kategori. Dia seolah-olah macam nak mengesahkan. Okey. Sebab berdasarkan kita lihat yang di swasta situ kan, berdasarkan kekosongan jawatan diiklankan dalam talian ni, kita lihat gaji permulaan semasa yang ditawarkan oleh majikan swasta adalah 1544 sebulan untuk jurutera. Kalau kita lihat ya daripada suku pertama tahun 2020, maknanya baru nak mula COVID tu kan, kita lihat 1544, lepas tu dia turun sikit, dia turun lagi suku ketiga 2020 time COVID memang turun 1300 sahaja. Lepas tu naik sikit 1344 and then 1444 sampailah balik kepada 1544 pada suku kedua tahun ini. Itu untuk jurutera. Walau bagaimanapun of course lah untuk juru teknik lagi rendah lah. Ya, juru teknik kita lihat dia punya range tu daripada 2020 tu RM1,207 dan yang tertinggi kemudian ni direkodkan yang tahun ini adalah pada suku kedua 1357. Okey. Dan kalau kita bandingkan, ini adalah secara umum keseluruhan jurutera lah. Kita jangan kategorikan lagi jurutera kapal ke apa semua kan, tapi keseluruhan gaji permulaan, gaji pokok adalah sebanyak itu, 1,544 untuk jurutera dan 1,357 untuk juru teknik. Kalau dibandingkan dengan awam, jurutera untuk perkhidmat awam lah, kerajaan memang tinggilah sebenarnya untuk awam. J41 di situ gaji pokok saja 2,529. Dia berada dalam jurat gaji yang dicadangkan oleh lembaga jurutera sebab melebihi 2,500 tadi kan ke 3,500. Dan untuk juru teknik yang lain tu 1,860. Tapi kena lihat ya, kalau untuk J41 jurutera untuk sektor awam, beza dia RM985 dengan sektor swasta. Untuk gaji permulaan. Ni gaji pokok ya. Dia tak termasuk allowance lah. Allowance tu lain cerita. Dia ada juga majikan bila dia iklankan memang dia letak gaji pokok banyak ni. Tapi akan ada di bawah tu perks and benefits lain. Allowance dia dimasukkan. Maknanya pendapatan take home tu lebih daripada itulah. Lebih daripada gaji pokok. Tapi sebab kita cerita pasal gaji permulaan kan. So saya sebut gaji permulaan. Untuk jurutera pun, untuk juru teknik pun kalau ikutkan untuk sektor awam 1860 berbeza lebih kurang ikut sini dengan betul untuk yang sektor swasta lebih lingkungan dalam RM503 beza dia antara juru teknik sektor awam dan juga sektor swasta. So kalau ikutkan macam kalau dulu-dulu lah saya masuk kerja, orang kata kenapa masuk kerja kerajaan gaji rendah, tapi sekarang orang masuk kerja kerajaan sebab gaji tinggi lah mungkin. Ya. Tapi taklah bermakna semua orang kena masuk kerajaan. Sebab kita peluang pekerjaan tu, peluang jawatan kosong tu amat terhad. Kalau nak daftar SPA pun boleh tapi tiap-tiap tahun kita renew. Kan kalau dapat temudugan dan sebagainya. Okey, ini adalah gaji permulaan mengikut kategori ya untuk swasta, awam, jurutera dan juga juru teknik. Okey. Ini adalah saya nak menunjukkan di sini, ditunjukkan adalah gaji purata dan gaji penengah. Maknanya mean and juga median wage. Kalau kita lihat di sini, jurutera kapal yang paling tinggi, dia punya gaji purata iaitu RM9,094. Ya. Dia punya gaji penengah tertinggi pun adalah jurutera kapal, diikuti oleh jurutera pelombongan. Kalau ikut jurutera pelombongan dan ahli kaji logam. Ya, jurutera pelombongan dan ahli kaji logam RM6,146. Okey. Dan itu untuk dia punya gaji purata lah. Yang ketiga adalah jurutera telekomunikasi 5,888. That is the mean wage lah. Untuk median wage, tadi tu jurutera kapal 9,000. Yang kedua adalah jurutera, still lagi jurutera pelombongan dan ahli kaji logam 5,000. Dan yang sama adalah jurutera elektronik lah pada di tangga yang ketiga tertinggi. Ini adalah untuk gaji purata dan gaji penengah tertinggi yang ditawarkan oleh majikan untuk kejuruteraan pada suku kedua tahun 2020. Maknanya sehingga bulan Jun tahun ini. Tapi kalau kita rujuk balik, saya back sikit ya. Tadi kalau ikut yang ni, kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok,
pada masa ini kita kena faham juga gaji minimum 1,500 belum dikuatkuasakan. Ya, baru kuatkuasa 1 Mei. So kemungkinan sebab kita akan sebarkan nanti statistik untuk suku ketiga pada 30 November ini. Boleh lihatlah di portal kita nanti kalau nak tahu dia punya indikator. Kita lihat mungkin akan ada peningkatan sebab pada masa itu gaji minimum baru 1,200 . So sekarang dia bertawarkan 1,500. So kita expect lepas pelaksanaan gaji minimum sepatutnya dia akan meningkatlah, sepatutnya. Dia patut ada ripple effect di situ. Ya, tapi kalau majikan masih bayar 1,500, kesianlah saya kat jurutera sebab kalau ikutkan 1,500 gaji minimum adalah merupakan gaji lantai yang dibayar kepada kategori pekerja terendah dalam satu-satu organisasi. Kalau USPM leavers ke kan, kalau kata T-lady ke bolehlah bayar 1,500. Tapi janganlah jurutera yang dah bayar, dah bekerja, apa tu orang kata dah belajar lagi 4 tahun, 5 tahun, lepas tu registered you bayar 1,500. I mean, tak adil lah, tidak setara dengan kelayakan yang mereka ada. Ya, okey. Tapi itu saya boleh cakap lah, terpulang sebab majikan pun Datuk NDC pun majikan kan. Bagaimana melihat perkara inilah ya. Alright. Dan ini adalah senario semasa kita juga diminta untuk menunjukkan perbezaan gaji permulaan antara kategori yang tadi tu, pekerjaan jurutera dengan yang lain-lain, profesional yang lain kan. Kalau kita lihat untuk kod masko yang 2161, 2162, ada arkitek bangunan dan arkitek landscape kan. Kalau untuk jurutera 1544 tapi arkitek 2,000. Pelukis peta dan juru ukur 1,500. Gaji purata permulaan lah, gaji permulaan yang ditawarkan. Pengamal perubatan umum pun 2,000. Ahli farmasi 1,500. Tapi akaunten juru audit 1,000. Saya tak boleh nak tipu sebab ni data. Saya tak boleh nak tipu ya. So is data yang kita collect memang 1,000. Tapi saya pernah hadir satu forum yang bercerita tentang gaji akaunten pun rendah. Ya, dalam ada SCCA tapi masih dalam agak rendah. Peguam, even saya pun lulusan undang-undang 1,500 je. Gaji minimum jugalah kadar sekarang lah. Okay. Ini untuk kategori pekerjaan terpilih yang kita buat, orang kata perbandingan di antara gaji jurutera dan juga pekerjaan kategori profesional yang lain. So apakah kalau kata kita nampak memang kita nampak gaji tu permulaan memang rendah lah. Ya. Memang saya tak nafikan memang rendah sebab kalau kata sekarang gaji minimum 1,500, kalau masih kekal 1,500 memang rendah sebab itu adalah gaji minimum. Okey. Tapi apa impak yang kita nampak daripada gaji permulaan yang rendah ini, dia mungkin akan menyebabkan hilangnya minat di kalangan generasi akan datang pun untuk menceburi bidang ini. Kan? Sebab kalau orang kata dulu parents nak anak jadi doctors, engineers, lawyers. Tapi kalau doctors, engineers, lawyers pun gaji minimum, kenapa nak jadi engineers? Right? Baik I masuk bidang lain. Kadang-kadang ada yang masuk pekerjaan yang dalam platform gig, content writer, copywriting dan sebagainya yang akan memberikan pendapatan yang lebih tinggi. Dan kita risau sekiranya gaji itu masih rendah, minat tu akan hilang di kalangan yang sekarang ni pun akan hilang minat dan mungkin yang generasi akan datang pun. Okey, yang kedua, jurutera maknanya perlu bersedia untuk bermula dengan jawatan lebih rendah mungkin. Sebab kadang-kadang macam dinyatakan tadi, yang kadang-kadang kita melihat kepada iklan kekosongan jawatan, walaupun you fresh graduate kadang-kadang majikan ada yang memerlukan pengalaman. So bila pengalaman macam mana? Adakah internship dikira sebagai pengalaman? Kan kalau kata tak bekerja setahun, unless you bekerja sebagai technician dululah. Lepas tu you kata you ada pengalaman yang berkaitan sebagai jurutera. Dan mungkin majikan boleh mempertimbangkan. Tapi saya tak nafikan, banyak juga majikan yang sanggup ambil fresh graduate, tak ada masalah. Saya rasa itu, saya tak kata semua majikan macam tu ya. Ada banyak juga majikan yang sanggup untuk recruit new fresh graduates ya dalam bidang ini. Maknanya akan datang jurutera juga perlu melengkapkan diri dengan kemahiran teknologi baharu, artificial intelligence, machine learning, all these new technologies lah. Kita kena orang kata conversant dengan penggunaan supaya kita punya employability tu lebih tinggi di pasaran pekerjaan. Okay? Itu kepada individu, maknanya hilang minat dan sebagainya. Tapi apa impak dia kepada keperluan jurutera negara? Mungkin akan datang di universiti-universiti yang menawarkan kursus-kursus tu mungkin kursus kejuruteraan tu permintaan dia akan kurang lah. Mungkin kurang minat sebab mereka melihat employability, kemudian bila dah habis belajar, what happened to me? Can I be employed within 6 months after graduation, 1 year after graduation? What is the labour market right? Sebab kalau ikut tadi daripada data yang kami dapat, iklan untuk jurutera, juru teknik ni lebih kurang dalam 10,000 sahaja.
ya, daripada total 200,000 lebih untuk suku kedua tahun 2022. Tapi ini macam saya cakap tadi lah, hanya ada 4 portal pekerjaan ya, swasta ya. Okey. Dan kita juga risau bilangan profesional jurutera akan berkurang. Ramai graduan tidak berminat meneruskan profession sekiranya gaji masih rendah sebab dia tak nampak dia punya future ya di situ. Dan mungkin universiti juga terpaksa merombak semula struktur kursus kejuruteraan lah bagi memastikan kursus tu ada yang maknanya kalau kata tak tahulah jurutera kapal kursus yang macam mana. Kalau dah jadi jurutera kapal mungkin tinggi sikit lah, tapi jurutera lain awam ke sebagainya mungkin akan kurang permintaan. Kalau ditawarkan pun mungkin tak ramai dan mungkin terpaksa dimasukkan setengah kursus yang ditawarkan oleh pihak universiti. Dan majikan pun mungkin akan mencari alasan untuk membawa jurutera daripada luar negara. Jangan lupa kalau bila majikan nak bawa jurutera daripada luar negara, mungkin dia disebabkan oleh kurangnya penawaran jurutera dalam negara disebabkan oleh gaji yang rendah yang mana mereka mungkin berkhidmat di luar negara. Isu brain drain. Dah belajar tapi bekerja luar negara. Luar negara tu tak payah tengok jauh-jauh. Singapura is luar negara. Kita pun ramai juga yang bekerja di Singapura yang mungkin yang saya lihat berdasarkan sebab kita juga di Ilmiah sekarang sedang laksanakan kajian berkenaan rakyat Malaysia bekerja di luar negara. Specifically Singapura dan ramai di antara graduate kita yang bekerja di Singapura yang ditawarkan julat gaji dalam melebihi 3,000 sebagai jurutera di sana ya. Okey. Okey. Ini adalah cadangan kita lah pengurusan dan pemantauan yang berterusan untuk melihat isu kos gaji dan kos kehidupan. Macam tadi kan kalau kata kajian oleh Lembaga Jurutera Malaysia, wajar perkara ini dibawa ke atas untuk melihat kepada pemantauan kos gaji dan kos kehidupan yang ada dicadangkan tadi adalah julat gaji yang bersesuaian. Mungkin perkara ini kena bawa lah maknanya lembaga jurutera tu mungkin ada wakilnya yang perlu dipertimbangkan menjawat jawatan di peringkat penggubah dasar. Supaya ada co-determination di situ. Bagaimana nak memutuskan, nak mencadangkan gaji yang bersesuaian dan sebagainya. Okey. Lepas tu yang kemudian adalah pendekatan terhadap gaji permulaan bagi pekerjaan profesional. Mana perlu diteliti supaya jurang tu tidak terlalu meluas di antara sektor awam dan swasta. Sekarang ni kita nampak almost 1,000 gap antara swasta dan awam. Ya. Even juruteknik pun 500 dia punya gap. So libat uruslah kita cadangkan antara Board of Engineers lah bersama institusi pengajian. Nak lihat keperluan program tu macam mana. Juga untuk supaya kita jangan oversupply juga dalam masa sama. Terlalu ramai pun kadang-kadang jadi isu juga lambakan di pasaran pekerjaan nanti. Okey, dari segi peringkat industri kadang-kadang nilai pemberian tender dia juga harus seiring dengan perkembangan ekonomi semasa dan nilai projek yang kompetitif juga akan menyebabkan mungkin kita melihat dia akan membantu untuk melihat pengagihan dari bagi komponen gaji dan upah kepada jurutera yang terlibat dalam satu projek tersebut ya. So kita cadangkan memanglah libat urus engagement is something yang continuous process ya. Tadi nak buat pindaan akta kan, pindaan akta memang memerlukan sebab saya undang-undang saya berani cakap lah. Pindaan akta, buat RIA dan sebagainya, engagement dan sebagainya, orang kata dia akan memerlukan proses yang berterusan dan bila dah pindah undang-undang yang penting adalah penguatkuasaan sebenarnya tu. Ya, tuan-tuan dan puan-puan sebab kalau kata undang-undang banyak, tak ada penguatkuasaan, in the end kita tidak akan bergerak ke mana-mana pun. So itu saja pembentangan saya untuk kali ini. Okey, sekian, terima kasih. Baik, terima kasih Puan Betty atas penjelasan. Banyak data-data yang telah dikongsikan oleh Puan Betty berkaitan dengan perbandingan antara gaji permulaan bagi sektor-sektor yang lain, profession-profession yang lain. Kita dapat lihat memang gaji yang permulaan itu memang rendah. Ya, dan ini juga bertepatan dengan hasil kajian yang dibuat oleh pihak lembaga jurutera. Dan di dalam pembentangan tadi pun Puan Betty ada menyentuh berkaitan dengan impak gaji jurutera rendah kepada individu jurutera tersebut juga kepada negara. Apa akan jadi jika semua gaji yang diberikan kepada jurutera yang baharu ni adalah terlalu rendah? Adakah negara akan kehilangan tenaga kerja teknikal? Untuk itu saya mempersilakan Datuk Andy untuk memberikan pembentangan pusingan awal berkaitan dengan tajuk kita bincangkan. Dipersilakan Datuk. Terima kasih Profesor Moderator. Terima kasih atas jemputan ke forum ini, BEM Convention 2002. Pemuda adalah pasukan petugas khas pemuda cara perniagaan. Alright, so akronim lah pemuda. So in English it means
the special task force to facilitate business. So this topic disenaraikan di dalam 14 daripada 59 COL lah, Critical Occupational List yang disebutkan, yang disenaraikan sebagai pekerjaan kategori mahir. Paling diperlukan dan strategik merentasi 18 sektor di Malaysia. Now, 14 COL berkaitan bidang kejuruteraan ini termasuk pengurus pembinaan, jurutera perindustrian dan penggeluaran, jurutera awam, jurutera mekanikal, jurutera kimia, jurutera perlombongan, profesional kejuruteraan, jurutera elektrik, jurutera elektronik dan pekerjaan kejuruteraan lain berdasarkan Malaysia Standard Classification Code MASCO yang telah disebutkan oleh Puan Betty tadi ya. Seiring dengan visi untuk menjadikan Malaysia ke arah negara maju, profesion sebagai jurutera perlu dikekal menjadi tunjang pembangunan negara pada masa yang akan datang. Seperti mana yang ditekankan oleh mantan Perdana Menteri yang amat berhormat Datuk Seri Ismail Sabri, dalam usaha memartabatkan profesion kejuruteraan, jurutera Malaysia perlu lebih agresif untuk berinovasi dan menghasilkan produk dan teknologi yang memerlukan nilai pasaran yang tinggi. Ini yang disebutkan dalam sumber utusan Malaysia online lah pada 21 Ogos 2022. Nah, menurut satu artikel, How Much is the Salary of an Engineer in Malaysia yang diterbitkan pada 17 Mei 2022. Nah, gaji seorang jurutera dibezakan mengikut 4 kategori, iaitu graduan baru dengan pengalaman 0 sampai 3 tahun, jurutera kanan 4 hingga 7 tahun pengalaman, pengurus 6 hingga 10 tahun pengalaman dan pengurus kanan lebih dari 13 tahun pengalaman. Nah, ini jelas menunjukkan semakin tinggi pengalaman, tingkat gaji juga akan meningkat. Namun begitu, setiap kategori gaji tersebut mewakili purata dan boleh berbeza berdasarkan pelbagai faktor termasuk lokasi, keadaan ketepuan pasaran kerja dan jenis syarikat. Nah, walau bagaimanapun, angka-angka ini memberi jurutera gambaran masa depan tentang apa yang mereka boleh harapkan untuk bergerak lebih maju ke hadapan. Okey. Nah, pendapatan yang tinggi perlu selari dengan value added yang lebih tinggi. Antaranya inisiatif individual untuk meningkatkan kemahiran komunikasi dan perundingan dengan mempelajari bidang-bidang baru yang melibatkan teknologi terkini dan programming seperti Java, Python dan MATLAB. Dua perspektif yang perlu dilihat untuk kenaikan gaji dan imbuhan kepada jurutera bertaraf profesional adalah dalam konteks kecemerlangan organisasi, syarikat perniagaan dan pengembangan kerjaya
jurutera berkenaan. Nah, dalam konteks organisasi atau syarikat perniagaan, organisasi dapat meningkatkan daya saing kerana dengan adanya kepakaran jurutera profesional, syarikat atau organisasi dapat dibangunkan dengan lebih pesat, menerima lebih banyak tawaran kerja di pasaran domestik dan internasional atau antarabangsa. Nah, keduanya mempunyai bakat profesional yang berkemampuan melaksanakan penambahbaikan, penyelidikan, inovasi dan teknologi baru. Dan ketiga, meningkatkan pendapatan syarikat kerana syarikat berkredibiliti dan mempunyai jurutera profesional yang mampu melaksanakan projek kejuruteraan dan pembinaan. Nah, pada pendapat saya, jurutera perlu mempraktikkan prinsip work hard and gain trust. Okey. Ya. Bagi pada pendapat saya, jurutera perlu mempraktikkan prinsip work hard dan gain trust bagi membolehkan mereka dapat meningkatkan gaji mereka dalam industri. Selain dari kelulusan akademik yang diperolehi, pengalaman memainkan peranan penting dalam mendapatkan pendapatan yang lebih baik. Nah, dalam konteks pengembangan kejaya jurutera, nombor 1, meningkatkan prospek kejaya dari segi kepakaran, pengalaman dan kebolehan yang diperlukan untuk keperluan teknikal dan kejuruteraan masa kini. Yang kedua, pentauliahan profesional dapat meningkatkan resume dan dapat menikmati insentif tambahan untuk pertumbuhan kejaya dan kenaikan pangkat. Keupayaan, yang ketiga, keupayaan jurutera profesional yang diiktiraf di peringkat antarabangsa berpeluang bekerja di luar negara dan yang mana mempunyai mobiliti antarabangsa. Yang keempat, meningkatkan penlibatan bagi projek berstatus besar dan seterusnya menjadi pakar atau kemahiran jurutera khusus yang diiktiraf. Nah, bagi yang paling penting, anda semuanya mesti perlu upgrade diri anda dan buka minda dan terus berusaha. Ini yang message yang saya bagi ni. Right. So, the rest thank you. Terima kasih ni. Terima kasih yang bagi Datuk Andy atas penerangan berkaitan dengan aspek kerjaya, bagaimana jurutera dapat berusaha untuk meningkatkan kerjaya. Ada beberapa tips yang diberikan tadi, dan antara persoalan juga berkaitan dengan bagaimana jurutera boleh mendapat imbuhan yang lebih daripada jurutera yang tidak profesional. Tadi ada sedikit perbandingan. Baiklah, kita telah pergi kepada pusingan yang pertama, kupasan awal berkaitan dengan tajuk keperluan berkaitan dengan gaji permulaan jurutera yang rendah. Kita dah lihat aspek kajian yang dilaksanakan, kemudian dari segi statistik data yang terkini yang dilaksanakan oleh pihak dibentangkan oleh Puan Betty tadi, dan juga dari segi aspek majikan dan apakah peranan pihak majikan di dalam persoalan-persoalan berkaitan dengan gaji permulaan rendah. Baiklah, bersama saya ni ada beberapa persoalan yang telah dilontarkan oleh para penonton dan juga peserta BEM Convention pada pagi ini. Dan dalam banyak-banyak soalan ni, saya terpaksa tapislah berkaitan dengan tajuk-tajuk ataupun persoalan yang berkaitan khusus berkaitan dengan gaji jurutera. Terlalu banyak soalan yang lain-lain juga. Yang ini mungkin dalam platform yang berbeza, terutamanya
gaji berkaitan dengan persoalan IOW, juruteknik, dan saya yakin pihak jurutera, lembaga jurutera, tujuan utama mereka mengekalkan kumpulan kajian task force ni adalah antara lain untuk melihat juga aspek gaji permulaan juruteknik. Yang ini yang kita akan bincangkan dalam platform yang berbeza lah yang akan datang. Baiklah, di sini ada persoalan berkaitan dengan brain drain. Mungkin saya lontarkan kepada Puan Betty lah dari segi aspek statistik. Adakah pihak kerajaan melaksanakan kajian berkaitan dengan brain drain, iaitu berapa ramai graduan-graduan terutamanya khusus di bidang kejuruteraan yang meninggalkan negara disebabkan oleh gaji yang terlampau rendah di dalam negara? Mungkin Puan Betty ada sedikit jawapan di situ. Silakan Puan. Okay, terima kasih Prof Moderator. Nak kata saya ada jawapan yang sepenuhnya, saya tak ada jawapan yang sepenuhnya. Sebab pada masa ini yang kita tahu di dalam rancangan Malaysia ke-12 ada bab yang menyatakan tentang perlunya kita ada pembentukan pengkalan data diaspora. Maknanya diaspora ni adalah rakyat Malaysia yang berada di luar negara. Mereka berada di luar negara boleh disebabkan pelbagai faktor ya. Satu faktor pekerjaan, satu lagi kadang-kadang faktor perniagaan. Ada juga yang migrate ke luar negara, kadang-kadang berkahwin, dan ada juga yang belajar, ramai juga pergi ke luar negara. Tapi berdasarkan kita ada data daripada UN DEF, tak silap kita lah, tak silap saya lah. Sebab kita pada masa ini ilmiah sedang melaksanakan kajian tentang rakyat Malaysia yang bekerja di luar negara, khasnya di Singapura. Khasnya di Singapura, yang mana untuk data ini menunjukkan kebanyakan rakyat kita yang bekerja di luar negara adalah, di luar negaranya adalah jiran kita, Singapura. Lebih daripada hari itu berapa ratus ribu yang ada di sana, juta lah sebenarnya orang kita yang berada di sana. Cuma negara kedua dalam senarai itu pelik sikit, Bangladesh. Saya pun tak pasti kenapa. Cuma dia ada negara lain lah. Yang lain-lain tu negara-negara macam UK, Australia, New Zealand. Tu memang negara-negara yang kita jangkakan rakyat kita akan berada di sana. Cuma saya tak adalah data spesifik berapa ramai sebab kita memang tak ada pengkalan data diaspora. Cuma sekarang ni kita mendapat tahu pihak Talent Corp bersama EPU, Talent Corp di bawah Kementerian Sumber Manusia dan juga bersama pihak EPU sedang melihat bagaimana mereka boleh membangunkan pengkalan data untuk melihat berapa ramai rakyat kita berada di luar negara untuk bekerja. Cuma macam saya nyatakan tadi, hasil daripada kajian untuk rakyat Malaysia yang bekerja di Singapura, responden kita ada dalam 5,000 ke 6,000 orang macam tu saja yang nak menjawab kita punya respon, survey kita. Yang mana ada di antara mereka ni yang bekerja sebagai jurutera di Singapura contohnya. Yang mana kita dapati, saya tak boleh nak bagi numbers dia sebab saya
Kalau mana-mana panel yang terasa nak jawab, silakan. Saya petik je Datuk Andy. Iaitu cadangan berkaitan dengan gaji permulaan. Tadi kita dah sentuh pihak Lembaga Jurutera hasil daripada kajian telah memberikan cadangan 2,500 hingga 3,500. Bagaimana pula dengan gaji permulaan jurutera profesional maupun jurutera profesional dengan pensijilan? Adakah di pasaran di dalam negara kita ni memerlukan penanda aras bagi yang sewajarnya bagi kategori-kategori jurutera tadi? Pensijilan. Adakah di pasaran di dalam negara kita ni memerlukan penanda aras bagi yang sewajarnya bagi kategori-kategori jurutera tadi? Silakan Datuk. Terima kasih. The professional engineer that can get the scale of fee, right, are normally limited to only mechanical, electrical, civil, structural, and chemical. So we have many other like manufacturing, production, and all that. As you cannot command a fee, you cannot chop a drawing and get a fee. All right. So this is something that is also not encouraging people to register. So just to get a title is one thing, but of course, when I first came back from England in 1983, our salary at that time was between 600 to 900 ringgit starting pay. Those days, maybe one Mercedes-Benz is around about 30,000, 27,000, 30,000, I remember at that time. And maybe our house we can buy 40,000, right? But today, you know, if you look at what just now was promoted, the scale almost double, but minimum 1,005. You know, that means whether you are engineer, minimum pay engineer, whether you are graduate or not, minimum pay is 1,005. All right. A lot of people will just go for the lowest level, 1,005. Tapi, what is most important is that what is in the package. So a lot of company must explain, when we pay you 1 ringgit, we are actually paying you 1 ringgit 75 cents because we have to do this contribution, EPF, SOCSO, EIS, and lain-lain lagi. All right. So in my days, when we came back, it's either that engineer, if it is required in the, let's say civil engineer, you have to serve the government, right? So maybe better pay than industry at that time. But I came back as a production engineer, and there were not many industry at that time. So I ended up bringing CNC machine into the industry, and that is value add. I would say that if an engineer that comes into the industry, they must value add. All right. If you don't value add, if you don't go for your professional title, you are not value adding yourself. Certainly, if there's a choice between an engineer who is just a graduate status against one that is now a corporate member, you know, a corporate registered engineer, also can use an IR title, right? Definitely enhance the value of the company. I would hire one like this, all right, against one that have. But having said that, Malaysia must attract the right industry, also must attract industry for people, for this engineer to stay, and also for the industry to have an excuse to pay higher. If the industry doesn't grow with new technology, new product, what excuse have we got to pay? They can go to another country, you know, like Vietnam and some other ASEAN country, which are competing because their cost of living is lower. All right, today you cannot buy a Mercedes for less than 280,000, I think. You know, you can't buy a house for less than, you know, a medium cost house, maybe for less than 700,000 or so. So everything is relative. Okay, our exchange rate at that time, when I remember, was almost the same as UK pound to ringgit was almost the same as now. You know, so our competitiveness is very important. So definitely
for us, the industry that we want to attract, we need human labor force and talent. All right. I hope I answered that question the long way around. All right. Thank you. Okay, terima kasih banyak Datuk. Mungkin ada tambahan daripada Engineer Nur Amil dari segi perspektif pihak lembaga jurutera? Okey, dari segi lembaga, of course kita menggalakkan majikan-majikan kalau boleh seperti yang kita cadangkan julat gaji tersebutlah 2,000 ke 3,500, tetapi tidak saja kita tumpu ataupun tetapkan sampai 3,500 bagi mana-mana syarikat ataupun majikan yang berkemampuan. Dilihat juga dari segi faktor keselamatan ataupun dia punya cabaran seperti mereka bekerja di perlombongan oil and gas ada kata dirty, dangerous and difficulties there, and most probably they will be pay higher kan, seperti bekerja di kilang-kilang peleburan besi dan seterusnya. Di situ dia melihat dari segi keperluan and then of course lah bagi lembaga kami tidak boleh menetapkan sebab itu bukanlah salah satu fungsi lembaga. Lembaga Jurutera Malaysia ni fungsi utama adalah untuk mendaftar dan mengawal selia jurutera dan memastikan hanya orang berkelaikan saja boleh bekerja sebagai jurutera kan. Tapi kami punya tanggungjawab bukan saja berhenti di situ. Dengan adanya isu-isu ini pun kami cuba jugalah bukan championing tapi menyalurkan hala tuju supaya benda ni win-win daripada kami dari segi agensi kerajaan dan juga pada majikan dan juga graduan-graduan lah, supaya Malaysia ni kalau boleh kita menuju pada negara yang berpendapatan tinggi berpendapatan tinggi so itu akan punya aim. InsyaAllah dengan hala tuju kita sediakan ni dengan cadangan tu bolehlah diterima oleh semua pihak berkepentingan. Terima kasih Doktor. Okay, terima kasih Engineer Nur Amil atas jawapan yang diberikan. Mungkin jawapan-jawapan tersebut masih lagi menimbulkan persoalan lah selagi Akta 138 tidak dikuatkuasakan, tiada penguatkuasaan dan selagi itulah maknanya pihak lembaga jurutera tidak boleh melaksanakan banyak perkara. Tetapi antara cadangan ataupun pertanyaan daripada salah seorang peserta ni bertanya sama ada di dalam perubahan perundangan nanti adakah pihak lembaga akan meletakkan dari segi aspek perundangan sama ada gaji permulaan yang dicadangkan tersebut hanyalah sebagai cadangan sahaja ataupun akan dikuatkuasakan di dalam akta yang akan melebihi dan majikan-majikan tanpa pengetahuan telah menggajikan mereka dan mereka sanggup dengan gaji rendah. Bila dia tahu dia tak berdaftar, tak apalah, if you offer me 1,500, I'll just take it kan. So mereka ni kita cuba nak kurangkan supaya the right people, the right qualification saja boleh bekerja di Malaysia dengan harapan mereka ni dapatlah berpendapatan tinggi lah satunya lah. Keduanya penguasaan tu kita boleh kontrol lah, mengawal mereka-mereka ni lah. Keduanya dengan penambahbaikan contoh skala fee, scale of fee notification 1998 tu, antara tidak lain tu skala fee yang kita cuba ke tengah penguasaan supaya majikan-majikan contohnya perunding kejuruteraan ni dapat memberi satu scale of fee yang bersesuaian pada masa sekarang ni sebab maksudnya dengan mendapat penambahan yang lebih tinggi daripada projek-projek tertentu, seterusnya dapat memberi menggajikan jurutera yang lebih ramai dan juga gaji lebih tinggi. So kami tidak nafikan juga skala fee ni ada chain reaction. Yang mana kalau kita mendapat projek yang imbuhannya kecil,
sudah tentulah peringkat kerjaan tidak mampu untuk menggajikan jurutera kan, jurutera yang muda-muda ni kan. Itu berlaku efek Tapi sekiranya dapat mengikut skala fee yang kita tetapkan, of course imbuhan yang besar, insyaAllah dia boleh memberi imbuhan yang besar juga kepada graduan-graduan yang baru. So itu antara kita nampak efek saya tak langsung dari segi pindaan penguasaan tersebut, skala fee dan juga penguasaan mereka-mereka yang tiap daftar ni mengharapkan adalah residual effect dari segi mengawal gaji permulaan jurutera di Malaysia. Terima kasih Doktor. Baik, sebelum kita pergi kepada pusingan yang terakhir lah, mungkin ni antara perkara yang perlu kita jelaskan juga, iaitu dengan data yang dibentangkan oleh Puan Betty tadi berkaitan dengan perbandingan gaji permulaan profesional yang lain sebagaimana kita lihat tadi peguam, perubatan dan lain-lain, di mana rata-ratanya agak lebih kurang sama je. Maknanya kurang daripada RM2,000. Adakah, dan Datuk Andy pun ada sebut tadi berkait rapat dengan lokasi, lokasi, jenis syarikat, jenis projek dan pekerjaan. Jurutera juga memainkan peranan, sama ada majikan dapat membayar gaji yang lebih tinggi ataupun rendah. Mungkin saya minta panel sentuh sedikit berkaitan dengan inflasi lah. Yang ini memang tak lari kita akui bahawa negara kita sedang mengalami inflasi. Bahkan negara-negara lain seperti Jepun, UK yang menerima inflasi yang jauh lebih teruk daripada negara kita. Mungkin adakah disebabkan perkara tersebut menyebabkan gaji permulaan bidang profesional khususnya jurutera masih di tahap yang rendah? Mungkin Puan Betty boleh mula dulu. Saya nak semua panel sentuh sikit lah. Silakan. Okey, terima kasih Prof. Moderator. Okey, sebab tadi saya ada tunjuk slide tentang perbandingan gaji jurutera dengan profesional yang lain lah. Kalau tengok memanglah 1,500, 2,000, ada yang 1,000. Dia hampir sama. So kalau kata nak ada forum lain, gaji permulaan semua kategori profesional pun nampak macam rendah lah. Not only jurutera. Maknanya kita boleh menyatakan bahawa jurutera you are not alone lah. Maknanya masalah ni seolah-olah macam, not to say universal, maybe universal, but masalah untuk golongan profesional lain yang berada di Malaysia. Cuma kalau kita kalau tengok tadi data tu, data tu diperoleh pada suku pertama tahun 2020. Saya cuma tertinggal kalau boleh tunjuk untuk tahun 2019 belum COVID dan sebagainya, sama ada meningkat atau tidak kan. So saya tak tahu nak kata inflasi macam mana, tapi gaji tu kalau kata berdasarkan data yang ada pula, kalau berdasarkan job vacancies yang kalau kata advertise by states. Kalau kita tengok by state, Kuala Lumpur untuk nearest pun lebih kurang dalam paling tinggi 2,500, 1,800, 1,500. Ada je, dia punya range macam tu. Tapi ada juga ni di Pahang yang kita nampak gaji permulaan dia sampai 7,000 pun ada. Dia tidak menentu. Mungkin sebab tapi di Pahang macam kita lihat ini, dia mining engineers. Di Pahang ada yang ditawarkan hingga 7,000 pun ada. Maknanya sebab tu kita kata tadi tu secara purata keseluruhan. Tetapi kalau kita melihat kategori yang tertentu, ada yang tinggi. Maknanya majikan mengiktiraf kerjaya kejuruteraan itu sendiri dan menawarkan gaji yang berpadanan. Ya. Okey, inflasi ni of course lah, bila pendapatan rendah kadang-kadang kuasa beli kita pun berkurangan dan sebagainya. Saya tak naklah menasihatkan orang 1,500 boleh hidup, no. Kan nanti netizen pun kecam teruk juga kita macam tu kan, 1,500 boleh survive, no. Cuma bila kita bersedia untuk mengambil pekerjaan dengan kadar gaji rendah, tapi itu gaji permulaan ya. Engineer ni dia ada juga allowance lain ya. Ya, ada allowance lain. Kita ada macam kalau untuk sektor awam ada imbuhan tetap khidmat awam, imbuhan tetap perumahan dan sebagainya, tapi untuk IT contoh ada on call, IT, parking, internet, macam-macam allowance diberikan oleh majikan. Maknanya 1,500 adalah basic. Mungkin lebih daripada tu 2,000 dan sebagainya, tapi we need, orang kata, ukur baju di badan sendiri jugalah. Ukur baju di badan sendiri, tetapi seperti mana yang Datuk Andy Sio cakap tadi, you need to work hard and gain trust. Dan I believe employers, one, they trust you, you show your commitment, they will pay you higher. Tapi you need to be, orang kata, sabar sikit. Kena bersabar sikit, kena work hard. Not only work smart lah, kadang-kadang work smart ni kadang-kadang dia cilok-cilok tang lain sikit. You need to work hard, work smart at the same time, tapi you need to gain trust. I believe mesti akan ada majikan, ya kebanyakan majikan kita tahu dia akan mengiktiraf dan akan memberikan
yang berpadanan kepada apa yang patut diterima oleh jurutera berkenaan. Itu saja. Okay, terima kasih Puan Betty. Datuk Andy ada tambahan berkaitan dengan persoalan penggajian tadi? Ada tambahan ke? Yeah, I think based on the research, what Puan Betty mentioned, any profession, the salary scale, it's almost the same. So I think for engineering, in those days, we are very proud of the profession and we like to differentiate. Differentiate in the sense that we like to find every excuse to pay our engineering profession better. We should actually bring the profession up. But I think what is important is that when a student goes for interview and all that, they must know what is in the package. At the end, is the the money they bring back, the pay the pay they bring back. It's very important. You don't look at only the starting pay like that. The company, like I mentioned, some company maybe when they pay you RM1, they actually pay you RM2 something. Some company when they pay you RM1, they maybe pay you RM1.50. So you must see what is in the package. But on the long term, it is not easy for a company to keep an engineer. Once they keep an engineer, or keep a technical person, they put a trust on that person. Because why? It costs a lot of money to train an engineer in the company. The university, college only train you on the very basic fundamental of engineering. But the company is going to invest on you. All right, be it the electronic, be it oil and gas and all that, it's going to give you their industry specific training. And that can cost a lot. In my years when I worked for people, I, of course, very lucky that I was more on the engineering management side, right? But I know that the company sent me overseas for training, groom up, pay for my MBA, pay for my leadership training, all that. Easily the investment is a lot. So we as engineer must uphold pay for my MBA, pay for my leadership training, all that. Easily the investment is a lot. So we as engineer must uphold our profession, must show that we have integrity, that we are Europe, that you are recognized. You can be managing a European company. A Malaysian can manage a big European company like some of the Indian national you see, right? That are managing some of the top company in US. They are Indian national. Some of them are engineer, basic engineer, all right? The mobility. So I say that, like I say, change your mindset. Look at this professional on the longer term, right? Don't look at yourself as an engineer, but look at what you can, the trust, the career path of being an engineer. Like what was mentioned, whether we want to regulate this, I think first of all, to permudah, less regulation better lah. Because once you regulate, at the end also you ask for this type of salary, you could be paying what we always call the industry, elephant title, mosquito pay ni. So also no good, right? So maybe let the market decide and let the industry decide to challenge it. But do like what you say, regulatory impact analysis, what area, all right? And then get the public-private sector to buy in. Once they buy in, if they agree, then it is okay, set for the industry. But certainly engineering profession must be encouraged at the school level. We are losing this. I'm very perplexed why that this profession are not attracting more people on the STEM issue, STEM, right? And yet we have brain drain. That means we are draining the good one out of the country because of what? Just a basic salary. But think about those countries. We talk about inflation just now. Is our inflation the true value or not? Like I mentioned, when I came back in 1983 and now, everything is so high, right?
So if people cannot survive, you don't blame them. They have to find a place to go. The Middle East is waiting for them. Some other country neighbor is waiting for them. And, you know, they earn a foreign exchange. Don't forget, right? When they bring back to Malaysia, they spend more here. Okay. Whereas Malaysian work here, cannot go overseas to spend. They'll spend 1/3 in Singapore. So whatever they earn, only can earn 1/3 only, example, right? Or England, you know. So I think this is something is today's convention is very interesting. It wakes everyone up. And I hope that industry as well as the legislators and the educationalists put a pride in engineering career. Thank you very much. Okay, terima kasih banyak Datuk. Ya. So kita sedang menghampiri pusingan terakhir yang mana saya akan memberikan setiap panel mungkin dalam 2 hingga 3 minit lah untuk kita memberikan konklusi, kesimpulan berkaitan dengan gaji permulaan rendah ini, bagaimana solusinya yang telah dikongsikan oleh panel-panel yang penuh pengalaman tadi. Mungkin saya mulakan dengan Engineer Nur Ramil terlebih dahulu. 2 hingga 3 minit, silakan. Okey, terima kasih Prof. Daripada Lembaga Jurutera Malaysia, saya rasa kita telah seperti mention pada awal tadi, terbitkan semua hala tuju, tapi it's not exhaustive. Maksudnya tidak saja hanya setakat terhad, yang mana kami perlukan banyak maklum balas daripada tuan-tuan perempuan juga yang boleh tuan-tuan perempuan ketengahkan dari segi platform pada hari ini, dan juga melalui bidang-bidang kita telah nyatakan seperti di Facebook Lembaga Jurutera Malaysia seterusnya lah. Kami memerlukan banyak, because lembaga ni ada kekangan tersendiri ya, di mana fungsi kami terhad. Tapi bagaimanapun dengan harapan kami isu ni dapat kita bersama-sama, bukan saja lembaga jurutera, bersama-sama tuan-tuan perempuan, bersama-sama dengan kepentingan lain, agensi kerjaan lain untuk sama-sama kita memperjuangkan jugalah gaji permulaan jurutera Malaysia di Malaysia. Ya, terima kasih Prof. Baik, terima kasih Engineer Nur Ramil. Saya persilakan Puan Betty untuk memberikan sedikit kesimpulan. Okey, terima kasih Prof. Saya berdasarkan apa yang dibentangkan tadi, itulah ada data-data yang kita perlulah ya. Okey, cuma kalau sebab kita bercakap tentang gaji permulaan jurutera yang rendah, maknanya jurutera dari segi yang purata saya tunjukkan tadi memang kita nampak memang rendah lah. Tapi bila dibandingkan dengan kategori pekerjaan profesional yang lain pun hampir sama ya. Cuma kita tidaklah menyatakan bila sampai sama tu tak ada masalah sebenarnya. Kita kata maknanya the labour market itself need to be looked into. Apa dia yang menyebabkan gaji itu rendah. Tapi of course lah itu gaji permulaan, gaji pokok. Dan setiap jenis pekerjaan pun dia ada airline lain yang attracted to that particular pekerjaan. Cuma bila gaji pokok tu kadang-kadang dia attract simpanan, EPF dan sebagainya kan. Mungkin kalau kata gaji tinggi, gaji pokok tinggi, simpanan tinggi dan sebagainya. Cuma kadang-kadang di sini kita melihat mungkin kadang-kadang perlu adanya bargaining power di peringkat pekerja. Tak tahulah sebab lembaga jurutera, dia bukan kesatuan sekerja. Kalau kesatuan sekerja, dia akan ada kuasa untuk collective bargaining dengan employer. Right? Tapi saya tak pasti di Malaysia ni kesatuan sekerja untuk jurutera ada atau tidak. Sebab mana yang mereka ni akan bersifat di peringkat organisasi tertentu untuk merundingkan gaji. Untuk setiap kategori pekerjaan lah. Maknanya kalau untuk jurutera lah. Yang itu mungkin ada di peringkat organisasi yang merundingkan yang mungkin gaji jurutera di organisasi tertentu yang ada union mungkin lebih tinggi. Ya, berbanding dengan yang tiada. Tapi saya tak adalah di sini nak promote trade union, no. Sebab saya sebelum ni di Kementerian Sumber Manusia, kami handle industrial relations, trade unionism dan sebagainya. Tapi kita nak melihat bahawa ada force yang membolehkan kadar gaji itu dirundingkan untuk manfaat bersama. Sebab dia mesti ada, kalau bagi lebih, kita punya komitmen pun mesti lebih lah. Kemahiran kita pun mesti lebih tinggi lah supaya majikan bila membayar pun dia rasa berbaloi dengan apa yang dibayar kepada jurutera. Ya. So kami lihat isu tu fakta, tapi dalam masa yang sama moving forward, where are we to go? Ya, nak melihat dan juga untuk mengurangkan mungkin gap antara swasta dengan awam lah. Saya takut ramai nak masuk awam tak muat. Alright, itu saja. Terima kasih. Okey, terima kasih Puan Betty. Bagaimana pula dengan Datuk Andy? Terima kasih. Ini pendapatan yang tinggi perlu selari dengan value add on yourself yang lebih tinggi ni. And what is important is that kalau you have chosen the career as an engineer, give yourself a chance to build that career up, all right, and take yourself to another level. Get yourself registered. Join the institution for networking,
join the peers in the engineering to upgrade yourself. Continuous professional development is very important in our career. If you don't add value, you don't take the trouble to attend courses and add value. And just being an engineer fresh out from the college, you are not going to earn much. Right? The company needs you to differentiate and need you to show. So I say that pendapatan saya jurutera perlu mempraktikkan prinsip work hard and gain trust in the company. So the company will know that they find that you are a good one to invest in, and they will one day make you a partner if he's a professional, or provide you good shares and partnership in the company. You never know in the path. All right. So I will encourage that open your mindset, be prepared to upgrade yourself if you want to earn more. Thank you. Baik, kita telah mendengar kupasan dan juga ulasan daripada panelis kita pada pagi ini. Hampir 1 jam setengah kita telah membincangkan isu yang hangat. Walaupun kita tidak dapat menyelesaikan semua masalah yang ditimbulkan oleh di media masa dan sebagainya, sedikit sebanyak kita telah lihat kupasan berkaitan dengan isu permasalahan sebenar berkaitan dengan gaji permulaan jurutera yang rendah dan juga solusi jalan-jalan penyelesaian yang telah dicadangkan oleh pasukan petugas khas di pihak lembaga jurutera. Dengan ini saya bagi pihak BEM Convention mengucapkan banyak terima kasih kepada Engineer Noramil, Puan Betty dan juga Datuk Andy yang telah berkongsi menjawab persoalan-persoalan yang timbul, dan ucapan terima kasih juga kepada semua penyumbang-penyumbang soalan. Walaupun kita tidak dapat menjawab kesemua soalan-soalan yang diberikan, saya yakin pihak sekretariat di Lembaga Jurutera akan berusaha untuk memberikan respon yang baik. Dengan itu, kita sudahi program sesi bersama pemegang taruh berkaitan dengan gaji permulaan jurutera dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih. Terima kasih. Doktor, finish. Doktor. Hello, Doktor.